Koala, hello, siapa tu saya? Jadi asal ubat sama, jadi phone lah wari kula Allah. Bahaya ke kali hari? Bantu sobari, anak kali kat kerana anak cerita kau. Fusul hari kata kau Allah. Orang ni maklum saja ni kaya. Mukul maklum, hari ke kali? Hati saya kata ishak. Hari lega suadi je ishak. Hari lega suadi je, macam lega suadi je, macam. Afku ya lega suadi je, tabal wubi, anak aku saya tabal berat nak apa tu sah? Hari ke kali niyo? Afku ya lega suadi sendiri. Abah ini boten ni, orang ini barang fadlan berhati mukusawi ilmu itu. Hatta wahaku sukanah, hatta mal fiat aku sukanah. Iu mau berani, arwah.